Islam dipercayai menjadi laluan kegiatan penyeludupan dan aktiviti jenayah lain. Ia susulan penemuan lorong tikus di situ. Laluan haram terbabit ditemui ketika tinjauan pengerusi Majlis Tindakan Persekutuan Negeri Kedah Datuk Muhammad Johari Baharum bersama agensi penguatkuasa di kawasan sempadan itu. Menerusi tinjauan ini, beberapa bahagian pagar dua lapis di kawasan tersebut dipotong dan dibuka membentuk laluan sekaligus membolehkan pihak tidak bertanggungjawab lolos tanpa melalui pemeriksaan pihak berkuasa. Sebagai langkah segera, beliau akan meminta pemilik kompleks itu menaik taraf pagar di sepanjang 7 km zon bebas cukai. Selain keperluan memasang kamera litar tertutup CCTV, beliau turut mencadangkan gudang berdekatan dipindahkan. Ini oleh pihak tertentu dan desain dia, dia buat oleh pihak tertentu lah. Mana dia buat besi bulat tu, dia buat macam intermin badminton, kan, pasang tiang. Bila nak lama, dia cabut, kan. Jadi kita nampak dia, maknanya benda ni dah lama di situ. Jadi saya tak tahu macam kenapa pihak duty free sendiri tidak ambil tindakan. Sehubungan itu, katanya beliau akan mengadakan mesyuarat dengan pihak berkaitan bagi menangani segera masalah lorong tikus tersebut. Terdahulu, beliau yang juga anggota Parlimen Kubang Pasu melakukan lawatan mengejut di lokasi penyeludupan dekat Bukit Kayu Hitam. Turut menyertai tinjauan, pegawai turus Risik Pasukan Geraam, Brigade Utara, DSP Muhammad Saleh Muhammad Hussein.